맞으세요, 맞으세요. Oke guys, kita lakukan shoulder challenge lagi guys. Itu dia pasukannya guys. Ayo mbah. Mbah. Jan. Mbah gimana mbah? Saya sih lagi lah. Oh. Ayo. Itu dia guys, aksinya guys. Oke. Okay. Ayo mbah, nama mbah. Ayo mbah. Nah. Masuk sini, masuk sini. Duduk, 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 duduk. Terus masuk, masuk, masuk. Ya. Akhirnya rentang, Pak. Pak. Hai, sombong kamu, Pak. Nah, naiklah mbak tu. Ajan, mbak naik mbak Jan. Pucuk. Naiklah mbak, mbak. Pucukkan dong tu mbak. Mbak. Ayo naiklah, ayo. Oke. Oke guys. Jan, tenagamu luar biasa Jan. Mantap Jan. Jangan lupa lagi Jan. Jan. Jangan lupa. Ya, ini Jan ya guys. Mbak kalau di atas beras galak nih Mbak nih. Eh curang Mbak ini. Berapa kilo beratnya Jan? 100 kilo. Oke guys, itulah tadi penampilan mereka guys, penampilan tenaga super guys. Shoulder raise challenge. Ini mbak nage. Eh mbak? Mantap. Mantap. Jangan lupa. Jangan lupa mbak. Like, comment dan. Oke. Dan oke guys. Itulah penampilan mereka tadi guys ya. Oke, bye-bye.